Salam sejahtera dan salam hormat. Berita pagi Sarawak edisi Isnin 7 September bersama saya Gracia Vicky Chua. Kita mulakan berita dengan perkembangan ini. Kerajaan negeri telah meluluskan peruntukan bernilai 92.6 juta ringgit bagi melaksanakan empat projek bekalan air di kawasan Suai Niah Miri bagi memastikan penduduk di kawasan itu menikmati bekalan air bersih yang mencukupi. Menteri Utility, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom berkata empat projek tersebut melibatkan kerja-kerja penggantian pipe lama, pemasangan pipe baharu, pembinaan stesen pam penggalak, pembinaan tangki aras tinggi serta kerja-kerja peluasan sumber air mentah di loji rawatan air Suai. Datuk Sri Dr. Steven Rundi berkata penduduk di kawasan itu juga akan menikmati bekalan air yang lebih baik apabila projek bekalan air di niah siap sepenuhnya menjelang tahun 2022. Beliau menyatakan demikian dalam majlis pelancaran projek rakyat bekalan air kawasan Niah dan Hari Jalinan Kasih bersama komuniti di Rumah Sube Anak Mat, Ulu Niah Miri. Tambahnya Jabatan Bekalan Air Luar Bandar Jelbab Sarawak sebagai agensi pelaksana telah sedang dan akan melaksanakan 35 projek bekalan air berjumlah sebanyak 840.2 juta ringgit di Miri. Terdahulu Datuk Sri Dr. Stephen Rundi melancarkan projek Electrochlorination System di loji Rawatan Air Suai Ulu Niah Miri. Mengenai projek tersebut, beliau berkata pembinaan sistem electrochlorination di dalam loji rawatan air dilaksanakan bagi memastikan operasi sistem adalah lebih selamat dan berkualiti. Projek yang dibiayai sepenuhnya kerajaan Sarawak itu bernilai RM1.8 juta ringgit dan telah siap dilaksanakan pada Februari lalu. Sekolah Kebangsaan SK Tan Sri Datuk Haji Muhammad di Matang Kuching bakal mempunyai dewan sekolah sendiri selepas pembinaannya diluluskan Kementerian Pendidikan. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Sri Fadilah Yusof berkata dengan adanya dewan berkenaan pelbagai aktiviti sekolah dapat dilaksanakan dengan lebih selesa. Ketika ini sekolah tersebut hanya mempunyai padang konkrit untuk tujuan perhimpunan dan kegiatan sukan kita akan menunggu kelulusan daripada Kementerian Pelajaran sebab pihak pengurusan sekolah perlu uh, mendapat kelulusan uh, tapi peruntukan memang sudah diluluskan uh, dan desain pun dah ada konsep desainnya dah ada Datuk Sri Haji Fadilah ditemui media selepas melawat tapak cadangan bagi pembinaan Dewan di sekolah berkenaan. Dalam pada itu, beliau berkata peruntukan untuk menyambung pembinaan tempat pejalan kaki berbumbung bagi kemudahan pelajar di sekolah tersebut akan dilaksanakan di bawah projek transformasi luar bandar RTP Kerajaan Negeri. Kontraktor terlibat dengan pembinaan projek rumah mampu milik di Rangau Limbang bagi fasa pertama diberi tempoh dua bulan untuk menyelesaikannya. Menteri Muda Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, fasa pertama yang melibatkan kerja-kerja menimbuk tanah kini mencapai 66% dan perlu disiapkan pada penghujung Oktober ini. Daripada apa maklumat daripada uh, pihak HDC, mereka akan memulakan proses pembinaan rumah. Iaitu peringkat kedua, yang mana sekarang ini uh, proses uh, uh, pelantikan kontraktor sedang berjalan melalui sistem tender, penilaian tender. Jadi dijangka kontrak akan diberikan pada bulan November 2020. 20 ini. Beliau ditemui media selepas membuat tinjauan projek perumahan itu di Rangau Limbang. Berkonsepkan reka bentuk moden kos untuk membina rumah mampu milik ini dianggarkan antara RM160,000 hingga RM180,000 seunit. Sementara itu, Timbalan Menteri Pengangkutan yang juga Ahli Parlimen Limbang, Hasbi Habibullah, mahu projek berkenaan dipantau dan diambil serius oleh pihak kontraktor. Jadi kita minta kontraktor mulai hari ini President Office is the Divisional Development Committee. We want you to give a every two weeks report to resident office tentang progress yang you nak buat ni. Sedak so kita nak tahu. Jadi tak ada main-main lagi. Jelasnya projek itu antara yang dinanti-nantikan penduduk Rangau sejak sekian lama. Pembinaan dewan baharu Sekolah Kebangsaan St Andrew Sarik Serike yang bernilai 400,000 ringgit bakal memberi manfaat kepada pihak sekolah tersebut. Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Len Tarif Saleh berkata, pembinaan dewan baharu ini adalah inisiatif kerajaan negeri dalam menyediakan kemudahan terbaik kepada rakyat khususnya di kawasan pedalaman negeri ini. Jelas beliau pembinaan melalui projek transformasi luar bandar RTP ini menyediakan kemudahan lebih selesa dan sebagai platform untuk melaksanakan pelbagai aktiviti. Di N41 ini sudah dibangunkan, sama ada di, di, kawasan sekolah ataupun di luar kawasan sekolah. Jadi Alhamdulillah ini merupakan satu daripada KPI saya lah yang dulu setelah saya menjadi yang berhormat di kawasan ini untuk memastikan semua sekolah mempunyai dewan supaya untuk keselesaan mereka menjalankan aktiviti-aktiviti. Beliau -aktiviti. berkata demikian kepada pemerintah selepas merasmikan Dewan Baharu SK St. Andrew Sare. Pembinaan Dewan ini sejak 25 November 2019 dan telah siap 17 Ogos lalu mampu memuatkan kira-kira 400 orang dalam satu-satu masa. Syarikat-syarikat hartanah yang terjejas akibat perintah kawalan pergerakan PKP berikutan penularan COVID-19 mula menunjukkan kebangkitan yang positif. Menteri Modal Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Terminal Perindustrian dan Pembangunan Usahawan, Dato' Muhammad Narudin Majais berkata ini menunjukkan pergerakan ekonomi mula bergerak ke arah positif. Jelasnya ia juga menunjukkan tindakan berani syarikat-syarikat berkenaan untuk bergerak seiring dengan pergerakan pemulihan ekonomi negara. Beliau berucap merasmikan Pejabat Honwin Next Work Consortium Seneran Berhad dan pelancaran projek rumah mampu milik Sri Pertiwi Samarang Avenue di Kuching. Tambahnya pemulihan itu juga membuktikan bahawa syarikat-syarikat berkenaan dapat menangani persekitaran ekonomi yang kurang memberansangkan termasuk sektor hartanah. Gabungan Parti Sarawak GPS bersedia menghadapi pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sarawak dan pilihan raya umum PRU sekiranya diadakan secara serentak. Timbalan Ketua Menteri Sarawak yang juga Presiden Parti Rakyat Sarawak PRS, Tan Sri Dato' Amar, Dr. James Jemut Masing berkata, PRS juga berdiri teguh di bawah kepimpinan Ketua Menteri Sarawak next few months to decide to confirm all the calon in this area but we are ready in term of that it is my hope saya, saya harap saya berharap PRU GE 15 pun serentak dengan PRN 12 it is better if we do that way Beliau ditemui media selepas majlis pemimpin bersama rakyat di rumah jingga Sungai Buloh Selangau. Terdahulu dalam ucapannya, Tan Sri Dato Amar Dr. James yang juga Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan berharap penduduk di Selangau yakin akan kepimpinan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg dalam menjaga hak-hak Sarawak. Dalam majlis ini, beliau turut menyumbang RM20,000 untuk kegunaan JKKK Rumah Yakin dan RM10,000 bagi kegunaan Biro Wanita di rumah panjang tersebut. Sebuah kawasan di Lubuk Tamang di Debak yang berkeluasan hampir 600 hektar akan dibangunkan sebagai Seribas Agro Park. Ahli Dewan Negeri Adun Seribas, Muhammad Razil Sitam berkata, sebagai permulaan, kerajaan negeri telah meluluskan pembinaan jalan sepanjang 9 km yang menelan kos RM42 juta ringgit ke kawasan berkenaan. Dengan menggunakan konsep taman kekal pengeluaran makanan, aktiviti pertanian di Saribas Agro Park bakal menggunakan teknologi pertanian moden seperti fertigasi dan Internet of Things (IoT). Jelasnya penyertaan di Saribas Agro Park pula bakal melibatkan syarikat induk yang akan menjadi pemudah cara kepada peserta lain, terutama petani setempat dari segi pengurusan, pemantauan dan pemasaran. Uh, saya yakin uh ia akan memberi pulangan yang baik kepada petani-petani sekitar sini. Ia akan jadi apa kata orang? membuka semangat baru dengan cara baru untuk pembangunan pertanian. Kawasan itu nanti juga bakal menjadi pemangkin pada aktiviti pertanian bagi kawasan-kawasan yang berdekatan seperti Manggut, Tui, Bungin, Tanjung Asam dan Dit. Razi ditemui pemberita RTM dalam program aspirasi Merdeka Anjuran RTM Sri Aman di Dewan Perpaduan Depak. Radio Televisyen Malaysia RTM Sarawak diyakini akan terus menjadi pilihan pendengar di negeri ini untuk mendapat hiburan serta maklumat sahih meskipun mendapat saingan daripada pelbagai saluran radio termasuk media sosial. Pengarah penyiaran negeri Sarawak Abdul Hadi Mohd Yusof berkata keyakinan itu berdasarkan landscape Sarawak yang sangat luas dan radio merupakan medium penting bagi penduduk terutama di luar bandar untuk mendapatkan sumber berita dan informasi. Oleh itu program radio di lokasi dilihat kekal signifikan dalam usaha RTM untuk mendekatkan diri dengan masyarakat selain berterusan membawa program yang boleh mengentengahkan lagi negeri ini. Kita akan uh, terus mengengahkan program-program uh, yang uh, membawa uh, Sarawak uh, untuk uh, berada lebih luas lagi dan kita melihat bahawa banyak hazanah-hazanah Uh, flora fauna uh, destinasi, destinasi pelancongan di Sarawak yang masih belum diterokai. Beliau ditemui pemerintah dalam program aspirasi merdeka RTM Sri Aman di Debak. Abdul Hadi berharap masyarakat di negeri ini terus bersama RTM dan menjadikan saluran TV, radio dan media sosialnya sebagai pilihan utama mereka. Sementara itu, pengurus RTM Sri Aman, Raini Ibrahim berkata pihaknya akan terus mendekati pendengar melalui program radio di lokasi. Program Aspirasi Merdeka kali ini adalah bersempena dengan sambutan Bulan Kebangsaan selari usaha RTM menyemai semangat patriotisme di kalangan rakyat. Paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak. Dengan itu, saya Grace Fikichwa sehingga kita bertemu lagi.